perasaan kat sejarah suara MSN Malaysia pernah mengandung jenah. Pernah kelas tu ni baru baru sama aku macam. Oh, tak yang. Bicak bicak mac. Am bicak bicak mac. Tak ada. Cak kuja, cak es ceng ya. Ma, mana sah? Bora, aku cik aku akan cuba. Kak suja mi esan, mi jom aku kongre om tu ada backup su aku sal pergi beraka. Tuan dong sang jauhkan kangal berikan kangal mata. Mi tak siang ni cilong si, rong nak akan ton. Baik nama antum je na. Oh, nama mai tenis nak ni. Hello. Oi, mana sih tapi pokok gue sih. Bye bye.
ba? Tak ada kau bahasa kahai. Okey, nanti kalengah tak ada orang itu. Terima dia macam macam. Nanti kalaya. Oh, amde, nanti kalau amde. Amde, walam. Amde. Oh, pangsan nak ada. Hello, pangsan. Wah, lang mami jo, siang waktu sembang dona kepain nombor tu mama. Oh, eh, bini kon. Oh, dah nampak gimana lah? Tem, tem ni? Ya. Tadi memangnya di situ apa? Hello, mana kacim? Mak juga ngade, kau kat bebek ni amat anak ramai esan. Nak ngade tak ke label dong kicak apa ramai esan dia kuat sang ebe. Angade label dong kau ramai esan usah nak kak. Nak ura kari bebek apa dong je, arah tak ngade nak buka dia kat suja. Karena bijak angade, goodbye. Hello. Nak ke ya? Oh, macam mana? Kau ni game kalis, orang macam? Tahu, dia romi esan ni game berapa sah?
first single country and then after that again. Mama there, oh? Actually, you got a swap there. Amin sesekata kalau masih jadi soalan ini.
Rick ni masih ngomong.